Hmm? Buat apa semua? Si Buat apa? Kau ada apa? Tak punya 50% 80%. Ambil bagi ni. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetel screen dan share share dulu sekejap ya. Ah, uh, dapat dengar dengan jelas tak suara saya? Hai, assalamualaikum. Assalamualaikum semua. Tetel screen dan share share lagi. Selamat petang. Okey, baru jumpa mic, mic hilang baru ni. Sekejap. Tenggelam <tongan> sekejap tiba saya punya mic kelakar lah. Okey, Tete screen dan share share lama tak gelengar. Oh, Cik April lama Cik April tak ada uh, datang saya punya live. Nak pakai malam ni. Ah, uh, jelas. Alhamdulillah. Okey, Share share korang share share lagi. Um, just in uh, former Jolo Associate iaitu Jasmine Lu Uh, who was been on the Interpol Red Notice was arrested last Friday. Ah uh, Ditahan pada hari uh, Jumaat lepas. Julai 7. 7 hari uh, hari bulan lepas lah. Dan ditahan reman uh, pada hari yang berikutnya on Julai 8. Uh, ini kata uh, Malaysia Home Minister KDN eh. Uh, iaitu Saifuddin Nasution. Uh, yang di-reveal hari ini. Uh, dan kes ini uh, di... Di siasat under section 409 of the panel code. Ah. Jasmine ni yeah, juga adalah former lawyer to 1MDB scandal and she is ready to cooperate with the police and the uh, government. Okay, jadi kita nampak apa yang saya nak sampaikan di sini adalah progres juga untuk kes uh, 1MDB ni sejak KDN uh, menteri KDN ni iaitu uh, Saifuddin Nasution dilantik uh, dan juga ketua polis baru dan timbalan ketua polis baru mengambil tempat di uh, yang, uh, telah dilantik uh, apa benda panas ah, yes. Ah, kes jolo. Yes, yes, yes. Okay. Ah, uh, tap tap screen lagi dan share share lagi. Jangan, jangan, jangan. Korang ada a distraction pula. Ah uh, ha, suara hilang sebab nak suruh orang yang mengacau ni keluar ajak. Nyepok je kan. Orang nak buat live adalah nak no, buat bising lah. Ni nak unboxing lah ke dekat dalam bilik ni. Ah, uh. ha. Okay. Baik. ah uh, tetes sekali lagi dan share-share. Kita nak start uh, kita punya penerangan lah macam biasa. Saya pun sebenarnya terfikir juga mal, uh, petang ni macam malas nak live. Sebab mengantuk gila. Tak cukup tidur. Dah pagi hari tak cukup tidur. Tapi tak takpelah kita buat live lah sekejap. Okey, okay, saya nak suruh korang depan, dengar dia. ni. Ini cara PM berkempen. Saya nak bagi hampa dengar ni. Eh? Ini cara parti Islam berkempen? Sekejap. Satu plot telah disusun. Ada seorang pengarah macam mana kita nak padamkan pandangan dan persepsi rakyat Malaysia bahawa dia ni suka jantan. Yang pertama plot. seorang pelakon unduk pegang kamera pelagar dia. Dia main pada belakang. Itu diarahkan dan diplot. Nak habang kata Anwar ni straight, dia pun suka perempuan. Yang kedua, nak meneruskan komplot atau pepelak ni nak pastikan dia boleh dianggap suka perempuan maka dia minta alam nama telefon budak perempuan tu Ah oh, kena baca kau tu Anwar Ibrahim ni Nampak jangan baca kau depan. Nampak kena mic kau belakang. Okay, saya nak minta pendapat anda lah. Apa yang anda fikir bila anda dengar seorang menteri besar yang bercakap begitu? Ah, uh, dia tak dia okay, dia macam ni lah. Even kita semalam invite uh, YB Asmirol lepas tu saya ingat dia nak kutuk sanusi, dia nak uh, jatuhkan image. Bukan jatuhkan image lah, bukan kita bukan macam dia. Tapi masalahnya apa yang saya nak sampaikan di sini? adalah uh, berbeza dengan apa yang saya dia dia tak berlebihan dalam dalam cuba untuk menjatuhkan imej Sanusi tu maksud saya begitu. Jadi jika anda dengar ceramah seperti tadi tu yang sengaja diada-adakan persepsi bahawa uh, Dato' Si Anwar ini luar tabii. Dikatakan begitu. Sengaja diadakan persepsi untuk orang ni anggap begitu. Uh, Masya Allah apa pendapat anda? Ha? Seorang uh, pemimpin PAS berperangai macam ni, saya tak faham kenapa perlu, kenapa tidak berceramah, bercakap pasal ekonomi, kebajikan rakyat, apa yang nak dibuat, nak membela orang miskin, nak, nak tegakkan, um, apa, nak, nak, nak ubah. Uh, hidup rakyat ha? apa yang dia nak buat dia duduk mengata PMS lah yang paling teruk yang dia duduk kata hari-hari dan uh, sembayang dia tadi tu duduk ke PMS lah duduk fitnah siang malam ha, kan jadi pada saya saya tak faham lah kalau ya betul kalau nak kata maknanya dia tu sembang kejar je dia buat, tak buat kerja pun nak kritik berkenaan kerja dia ke? nak kritik berkenaan dengan tugas dia tu tak apa. Masalahnya duk kritik pasal peribadi orang duk tuduh orang ni luar tabi ini dan macam apa ni? Masya Allah. Saya tak pernah jumpa orang macam ni lah. First time saya jumpa. Okay tak apalah. Uh, berkenaan dengan harga barang eh. Terdesaknya, saya nak ulas sedikit, kita ulas sebesedikit lah hari ni berkenaan dengan harga barang dan isu-isu semasa. Hentikan spekulasi kenaikan harga barang kawalan ini. Sebab bukan sekali timbulnya dakwaan kenaikan harga barang asas. Kita lihat... ...yang sengaja dibuat bagi memberi gambaran... ...buruk mengenai tahap ekonomi negara. Dan tidak lama sebelum ini... ...kecoh mengenai spekulasi kenaikan harga gula... ...dan telur yang berlega di media sosial. Dan walaupun begitu... Uh, menteri perdagangan dan negeri dan kaum Hidup uh, berlega di social media <laughs> dia pun turun padang pergi ke uh, apa pasaraya-pasaraya uh, dan uh, telah beberapa kali tampil menafikan dakwaan berkenaan juga okey dan tegasnya uh, tiada kenaikan harga barang asas yang dikawal seperti gula, beras, minyak subsidi, telur, ayam bahkan ia dikawal ketat supaya tiada kenaikan harga berlaku. Hakikatnya ekonomi negara kita ni pertumbuhan 5.6% dan suku pada suku pertama 2023 dan saya rasa bulan tujuh ini tak lama lagi kita akan tahu berapa pertumbuhan pada suku kedua. Um, 2023 ini dan lebih baik kita tahu sebelum itu adalah lebih baik daripada pertumbuhan negara selatan seperti Indonesia yang hanya 5% dan China 4.5% Vietnam 3.3% saja pertumbuhan suku pertama mereka dan kadar inflasi era kerajaan perpaduan juga Uh, turun uh, daripada 3.3 pada April 2023 sekarang ni turun pada uh, Mei 2.8% saja itulah sebabnya OPR tidak dinaikkan baru-baru ini ah uh, kan uh, jadi uh, kadar inflasi keseluruhan mencatatkan nilai penurunan kita nampak yang mereda sejak uh, 9 bulan berturut-turut ah uh, uh, daripada September 2022 sehingga Jun 2023 ini jadi kita nampak apa yang boleh disimpulkan di sini. Antara perayaan kalau kita tengok perayaan masa-masa Aidilfitri -masa dan juga perayaan semasa Raya Haji barang-barang apa terkawal dan juga stok bekalan juga mencukupi. tidak masa-masa zaman PN dulu nak cari telur pun payah. Ha, telur tu boleh diibaratkan macam makanan uh, kayangan lah masa dia dah lah mahal tak ada lepas tu mahal pula rare lah rare untuk uh, dapat makan uh, telur mata nasi goreng telur mata ke apa tu uh, cukup baik dah sampai kan ada peniaga-peniaga yang memang tak letak telur dalam hidangan mereka walaupun itu wajib diletak lah. Uh, dan uh, kecewa jugalah kan? kalau beli pasir tak ada telur kan uh, Beli rojak ayam tak ada telur kecewa jugalah sebab saya suka makan okay. Jadi spekulasi mengenai kenaikan harga disebabkan oleh uh, Yang disebarkan oleh Sorry maafkan saya Disebarkan oleh sekali pihak ini uh, Harus dihentikan lah kan Haa uh, kita kena bagi fokus kepada soal kebajikan rakyat, khususnya pada pembangkang ni yang bercita-cita nak ambil alih negeri-negeri maju PH seperti Selangor, Negeri Sembilan dan juga Pulau Pinang. Kalau kamu nak bagus sangat, kan buktikan bagi role model. Negeri apa yang kamu nak bagi role model yang kamu telah perintah tu? Apa yang kamu telah lakukan? Itu yang sepatutnya. Ah bukannya kamu duduk berceramah mengata ini itu benda yang tak betul kan ah duduk fitnah saja kerja sebab itu je modal yang dia ada pun kalau dia ada modal yang lain tentulah dia dah gunakan modal yang lain ah jadi seperti yang dikatakan lagi satu semalam pun ada dah komen berkenaan dengan kenaikan harga barang yang aa, propaganda PN untuk tutup kelemahan Muhyiddin gagal lunas hutang penuh ke Felda 8.3 bilion. Adakah begitu? Ha. Dan pembangkang ataupun PN ini sangat terdesak apabila Datuk Sianu Ibrahim, PMS, turun uh, ke Felda. Umum hapuskan hutang Felda 8.3 bilion yang gagal dilaksanakan oleh Tan Sri Muridi Yassin. Felda jadi fixed deposit PN pada PRU yang 15. Terdapat 54 kerusi parlimen dan 92 duduk di seluruh negara. Dan pilihan raya enam negeri ini akan berlangsung pada 12 Ogos 2023 ini. PN dah habis modal lah untuk jual kepada pengundi. Isu Muhyiddin hapuskan hutang mereka yang sebenarnya tidak terjadi. Dan Cik yang tampil untuk kononnya dia kata dia nunjukkan bukti bahawa ada penghapusan hutang berlaku pada 2021 tu sendiri adalah salah satu calon uh, pernah jadi calon PN. Dia sendiri orang PN. Ah, jadi kantoi. Okey. Okey, jadi tindakan Datuk Siano Ibrahim tanda tangan persetujuan 28 Jun lepas. Okey. Uh, 28 Jun lepas untuk membantu Felda bagi selesaikan hutang peneroka 83 bilion telah cekmekkan PN lah saya rasa Dan ia adalah tindakan luar biasa Dan disambut oleh uh, semua peneroka Felda uh, di seluruh negara uh, Kepada PN ni, perkara ni memberikan natijah negatif Saya rasa terutama kepada Tan Sri Muhyiddin, Hamzah, Hadi Awang Daripada PAS uh, uh, Untuk PRN 6 negeri ni Ah jelas sekarang mereka hanya tabur janji kosonglah waktu mereka memerintah. Kan? PN gagal menunaskan janji sehingga ah ditunaikan sendiri oleh Datuk Ziano Ibrahim. Kenyataan sebelum ini oleh Datuk Salahuddin Ayub eh Menteri KPDN. Ah tiada kenaikan harga barang terkini, malah harga barang seperti gula minyak subsidi yang dan dalam kawalan kerajaan ini terkawal, tiada kenaikan harga. Kalau ada boleh buktikanlah kan ha, jangan cakap kosong je modal Elio kita tak layan lah buat aduan kalau betul itu berlaku dan pelinaian mudah untuk rakyat ni cuti raya haji seperti yang saya kata tadi eh tak ada langsung rungutan kenaikan harga dan rakyat seluruh negara dan di media sosial tak ada pun kalau ada dia dah tepek besar tengok ni mahal sangat naik ni tak ada betul tak of course benda tu akan jadi viral kalau itu benar-benar berlaku ah uh, ini cuma uh, 200 sebulan uh, sekarang 500 siapa boleh, boleh kata kan? macam tu kenapa tak letak 1000 terus ah uh, dan kita tahu Kadar inflasi kita dah menurun ekonomi malaysia pertumbuhannya semakin baik ah uh, kan bukan macam masa pembangkang dulu dia sekarang ni saya nampak dia cuba nak menimbulkan kegusaran ah uh, propaganda dan kegusaran kepada rakyat supaya tidak berpuas hati kepada kerajaan hari ini, tidak berpuas hati kepada PMX. Motifnya satu aja. PN mahu parti PHBN ni kalah pilihan raya di negeri-negeri yang mereka uh, perintah yang mereka tak be ni. Dan uh, semoga tak dapat nak a uh, kalihlah kalihkan uh, Kelantan, Terengganu dan Kedah ni. Uh, jadi buat rakyat Malaysia Terutama di enam negeri ni Jangan termakan dengan rakyat Dia tak boleh pembangkang Kita tahu perangai dia macam mana Dah lah perasuah Dah lah uh, suka memfitnah uh, Membohong uh, Lepas tu kantoi Lepas uh, kena saman minta maaf Kan Sama-sama hmm. kita tolak perikatan nasional Di pilihan raya enam negeri ni Di Selangor Negeri Sembilan uh, Pulau Pinang Kelantan Kedah dan Terengganu. Okay? Dan um, bukan sekadar dia orang ni timbulkan dakwaan bahawa harga barang yang eh, oh, nak jatuh Yang sengaja dibuat bagi memberi gambaran buruk terhadap ekonomi negara tu sendiri. Duk main isu BSKL, BSKL, BSKL hari-hari. Sekarang ni nak timbukan isu harga barang pula. Uh, tak lama sebelum ni kecoh kenaikan harga gula dan telur berlegar di sosial media tapi Menteri Perdagangan Negeri uh, dan timbalannya Fuzia Saleh pun dah kita bawa sendiri ke room kita. Berapa kali dah dia menafikan dakwaan berkenaan dan tegas dia tiada kenaikan. Tiada kenaikan. Uh, jadi um, sekarang ini kalau kita lihatlah eh Ketika PRU Daripada PRU 2018 lagi PRU 14 dulu Topas so, tu sendiri Ada janji apa? Masalah air akan selesai tahun 2021. Pada tahun 2020, PAS jadi kerajaan pusat. Ha, dan selepas jadi kerajaan pusat, Pas tunda janji itu kata akan selesai pada tahun 2023 pula. Menjelang 2023. Kan? Uh, jadi dari tahun 2020, 2021, 2023. 3 tahun pas dalam kerajaan sebagai kerajaan pusat. Sepatutnya benda boleh selesai dah. Uh, sekarang dah dah nak masuk di pertengahan lah. Sekarang ni di pertengahan 2023. Di Kelantan dan Kedah ini apa statusnya sekarang? Ha? banyak Bayangkan di bandar, contohnya di Kelantan, eh, 64% saja ada bekalan air, 36% tiada bekalan air. Di kampung pula hanya 80% ada bekalan air, 20% tiada bekalan air. Bukan yang semua tempat tak ada bekalan air, tapi kadang-kadang yang ada pun tertarik, ada pun um, apa Americano, Kopi O, kan? Ha. Um, sebahagian lagi alami masalah tekanan air rendah. Jadi pengundi Kelantan, saya nak tanya korang ni, ada, uh, tidakkah korang nampak ini sebagai petanda yang jelas betapa gagalnya uh, PAS ini mentadbir Kelantan walaupun dalam keadaan PAS jadi kerajaan pusat dan Menteri Air pun daripada PAS? Uh. Jom beri peluang ke, undi kepada orang lain pula. Kita ubah Kelantan kali ini agak selari dengan kerajaan perpaduan. InsyaAllah perubahan yang baik akan uh, berlaku di Kelantan. Dan kita hanya nak tukar kerajaan bukan kita nak tukar agama, betul? Kita cuma lawan parti politik bukan lawan agama. Jadi undi perubahan yang baik sebab uh, kita tahu tak ada siapa yang boleh ubah nasib kita selain pada kita sendiri. Uh, lepas itu mulalah nanti Apa duduk uh, kata oh, uh, uh, apa kerajaan pusat tak bagi uh, kami peruntukan lah apa lah mulalah nak menuding, menuding jari kepada orang lain. Betul tak? Padahal kita sendiri yang tak nak ubah nasib kita dah macam mana? Kita nak tunggu orang yang tolong ubahkan susah lah. Kita kena bermula dengan diri kita sendiri. Jadi pas ni ini memang manipulasi agama untuk kepentingan politik. Matlamatnya untuk menyifatkan tindakan menjatuhkan kerajaan perpaduan adalah wajib dilakukan adalah bermotif. Uh, kan manipulasi Islam demi kepentingan politik semata-mata. Okey. Baik. Uh, ada yang kata jangan kona kat lain. Uh, kalau nak dengar, saya rasa saya kena mainkan satu audio yang korang boleh dengar. Yang bila saya dengar audio tersebut, saya rasa terkejut. Itu datang daripada mulut lebay pas. Uh, yang uh, tak habis-habis diorang ni uh, cuba untuk menjatuhkan uh, kerajaan kan. Uh, tapi sedangkan masa mereka menjadi kerajaan, uh, mereka berujah seolah-olah Allah larang kita menjatuhkan kerajaan itu kerana uh, kita kena taat setia kepada oleh Amri. Uh, tetapi kalau kena kat dia, kena kat dia dia kata haram jatuhkan kerajaan. Tapi kalau kena kat ke orang, dia nak jadi kerajaan. Oh, dia kata kita wajib jatuhkan kerajaan. Kenapa wajib? Apa dalilnya sebenarnya kalau dia katakan wajib tu? Pelik juga kan? Ada seorang lebay yang dipanggil tahap ulama, lah kot oleh puak-puak dia ni. Tapi berucap seolah-olah orang yang jahil lah, senang cerita. Haa. Orang yang jahil dengar pun geleng kepala kat dia orang ni. Kan? Ha, ada hati nak ambil negeri orang lain tapi dia tak tahu. Dia tak tahu apa yang dia nak buat, nak laksanakan. Dia dia tak ada misi dan visi untuk apa yang nak dicapai. ah ha, jadi letih lah orang macam ni. Betul tak? Okay, saya nak cari sekejap. Uh, video tersebut. Kalau ada orang nak naik ke? Huh? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Yeah. Ah, uh, okey Cik Yani, boleh nak neh, apa ni nak bersembang sikit tak? Hmm. Okey, okay. sebenarnya saya amat saya amat tertariklah dengan pendekatan PMX sebenarnya kalau masa belanjawan hari tu Uh, saya telah apa ni saya telah bercakaplah bagaimana beliau sebenarnya telah memberi contoh kepada rakyat uh, Malaysia bagaimana cara yang berhemah untuk kita membuat perbelanjaan kalau di peringkat kita mungkin untuk keluarga kita ataupun mungkin untuk uh, apa dia diri kita sendiri kan maksudnya dia memberikan satu uh, contoh uh, yang kita boleh ambil dalam kehidupan uh, kita lah jadi untuk untuk kali ini pula untuk yang Felda ni pula satu lagi contoh telah di, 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 ditunjukkan kepada kita sebagai rakyat bagaimana untuk kita menyelesaikan sesuatu. Kita menyelesaikan sesuatu bukan hanya apa ni sekadar kita membuat pengumuman atau kita membuat kerja sepanjang jalan kita kena kita kena ada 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 orang kata struktur untuk kita menyelesaikan satu masalah tu cara bagaimana di mana pun apa puncanya de, de, a, bila membabitkan kewangan pula dari mana sumber yang kita perlu ambil a, dan cara macam mana untuk membayar balik apa semua jadi dia telah membuktikan bahawa a, memberikan contohlah kepada kita kalau rakyat Malaysia sepatutnya kita ambil benda tu bukan orang kata berbalah oh dia kata tipu apa semua dia saya yang dapat pengumuman sepatutnya kita sebagai rakyat Malaysia yang matang kita sepatutnya ambil benda tu sebagai contoh sebagai role model bagaimana untuk menyelesaikan satu permasalahan yang memang kita kata rumitlah kan pasal dia membabitkan uh, ramai uh, peneroka dan juga membabitkan entiti itu sendiri entiti feda yang begitu gah satu masa dulu tetapi mengalami uh, orang kata permasalahan dalaman yang agak kronik kan sebenarnya dia pun nak menyelamatkan apa uh, ni peneroka juga apabila dia sanggup mengambil apa ni mengambil mengambil tanggungjawab untuk apa tu hutang-hutang saham FGB tu kan ha, jadi di sini sepatutnya kita sebagai rakyat rakyat Malaysia ataupun terutamalah anak-anak muda kita belajar di sesuatu di situ bagaimana kita perlu betul-betul melaksana yang pertama merancang yang pertama merancang macam mana nak menyelesaikan masalah terutamanya masalah berkaitan dengan keuangan dalam kehidupan kita ni memang kita kata segala-galanya kan memerlukan duit. Kalau kita gagal merancang kewangan dengan, dengan betul, ha, itu yang menyebabkan senang nak jadi nak jatuh muflis. Ha, kan? Ha, jadi di sini sebenarnya anak-anak muda kena faham, kena tengok bagaimana cara cara kerja. Ini dinamakan tata kelola. Tata kelola bukan saja ha, apa ni tidak mengambil rasuah, ti, tidak berlaku ketirisan, tidak berlaku kebocoran, tetapi bagaimana kita menguruskan, kita, kita punya planning, kita kaji betul-betul daripada segenap sudut baru akan mendatangkan hasil yang memang akan membangkitkan semula lah Felda untuk jangka masa yang akan datang nantilah saya yakin insyaAllah hmm. Okay, baik. Uh, dia sebenarnya lah uh, saya faham Uh, ramai walaun-walaun kat bawah ni dia masih lagi tak dapat nak terima hakikat bahawa Muhyiddin Yassin telah berbohong eh? Mengenai apa? Mengenai pengumuman dia tu ha? Pengumuman dia tu kalau lah kata uh, betul ada pelupusan takkanlah sampai hari ni benda tu tak selesai kan ha? Jadi duk fikir lagu tu sajalah Uh, dan dia dah janji even kenapa semasa Ismail Sabri tak laksanakan 1, uh, 1 bilion 1 tahun yang dijanjikan oleh Muhyiddin. Uh, terpaksa orang nak kena tunai janji dia. Dia yang berjanji orang lain yang tunai. Adakah dia tu munafik tak reti nak tunaikan apa yang dia telah janji? Haa. Uh, apa. Haa. Um, kalau dia kata dia pergi batal. Apa yang Anwar batai? Cuba naik atas beritahu. Haa. Uh. Tolong macam mana nak jadi host solo bagi link buka live jadilah host. Senang je. Hang buka live, hang jadi host. Tak ada masalah. Hang nak jadi host, host hang cakap kat situ sampai lebam. Okay? Kesian betul. Dia tanya saya macam mana nak jadi host. Takkan tak tahu nak jadi host? Buka live jadilah host. Tu pun tak tahu. Betul? Betul tak? Betul-betul. Haa. Okay. Assalamualaikum. ya, Tito. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. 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 Sila dengar tak? Waalaikumsalam warahmatullahi. dengar, boleh dengar. Ah, uh, terima kasihlah perbincangan baik pada petang ni. Ah, uh, berkenaan dengan hutang felda ni saya lihat macam ramai lagi masih confuse. Sama ada 2000